Menarik hari ini. PAS ajak rakyat Melaka undi perosak negara. Sekat Pakatan Harapan jadi kerajaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Fidaus Syatir dalam M News. PAS berikrar tidak akan membiarkan Melaka kembali ke tangan Pakatan Harapan menjelang pilihan raya negeri 20 November ini, kata Naib Presidennya Idris Ahmad. Pendirian kita untuk pastikan Pakatan Harapan tidak berkuasa kembali di Melaka, katanya ketika ditemui sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat wilayah Persekutuan. Melaka ditakbir Pakatan Harapan selepas gabungan itu menewaskan Barisan Nasional pada pilihan raya umum yang ke-14. Pada 2 Mac tahun lalu, Barisan Nasional Melaka mengumumkan pembentukan Kerajaan Negeri Baharu menerusi gabungan Bersama Bersatu selepas mempunyai sokongan majoriti 17 ahli Dewan Undangan Negeri. PRN Melaka terpaksa dilaksanakan berikutan pembubaran DUN Melaka selepas Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali hilang majoriti sokongan akibat tindakan 4 ahli Dewan Undangan Negeri daripada blok kerajaan menarik sokongan terhadap kepimpinannya. Sebelum itu, Datuk Seri Idris Harun mendedahkan terdapat pimpinan UMNO di Melaka membolot projek ekonomi dan menipu Kerajaan Persekutuan berkaitan royalti pasir, dan kerana itu jugalah beliau membuat keputusan menarik sokongan terhadap Kerajaan Pimpinan Sulaiman. Kekalutan berlaku apabila Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi pada 12 Oktober memberikan bayangan bahawa UMNO akan bertanding secara solo dan menggunakan logo Barisan Nasional. Tindakan tersebut menyebabkan rakan sekutu PAS berada dalam dilema. Menurut Idris, yang juga menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, bingkas menggesa semua pihak tidak membuat andaian mengenai kerjasama tiga parti, UMNO, PAS dan Bersatu dalam pembahagian kursi. Itu tak berlaku lagi, janganlah andai-andaikan, katanya ketika mengulas pandangan beberapa pihak bahawa PAS dan Bersatu akan kalah teruk jika menyisihkan UMNO dalam PRN Melaka. Ironinya, dahulu PAS begitu bersungguh-sungguh mahu menjatuhkan UMNO, dan kini dalam PRN Melaka, PAS mempunyai peluang yang begitu cerah untuk menjatuhkan UMNO dengan menjalinkan kerjasama bersama Parti Bersatu. Adakah PAS mahu rakyat Melaka mengangkat kembali UMNO yang telah terpalit dengan pelbagai skandal dan salah guna kuasa sama ada di peringkat negeri mahupun persekutuan? Jawapannya hanya akan dapat ditentukan pada 20 November nanti, di mana rakyat Melaka yang akan menentukan parti mana yang dipercayai oleh mereka untuk mengangkat kembali martabat dan mengembalikan kemakmuran di negeri Melaka. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen dan subscribe M News. Jumpa lagi.